Oye, nadie es una espada en puto, por en mami. Oye, nadie, nadie tiene. Smoga na si muna, smoga din nga mga tinaspay. Tawa yan, tawa yan. Ako yan. Stop, stop, stop. Ada dah lah eh. Tak, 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 tak. Dia turun Elmi. Eh, body, body, body. Naim, lepas ni buat. Mana weh, mana? Eh, lepas ni ID kau nanti. ID kau aku kesian tu. Senyap lah. Aku lihat, eh, kami lawan defense dah. Dia clear match. Eh, terang, terang, terang. Mango mas. Kamu ya. Oi, bagi dia sniper, bagi dia sniper. Sana bagi dia sniper. Nanti. Weh, kena menang ni. Kalau kalah mesti malu ni. Weh, jangan naik top. Jangan naik top. Tak mati, weh. Wey, bisa counter. Wey, bisa counter. Counter. Eh, kese lah. Yang ulu. Apa macam cara? Aku ini. Ini kecil. So, bisa counter tu ingat kan? Dia ingat dia mas kulit tu nak ini. Eh, sekarang sekarang si habis-habisan. Eh, kata stop. Kefe ngetok. Kan? Kefe ngetok. Ada tak? Gigi kefe garden tu. Ada dekat kun. Ai, tak ada.
Mana ni? ATM ah. ATM dekat cermin-cermin ni. Kat body dia. Betul-betul. Eh, go. Dia nak on, dia nak. Sini. Dia dalam B, kat warna merah. Nanti ada dalam B. Dekat kotak. Tak ada, dekat dalam B. Lepas kita tengok buat tanah. Buat suara ni bang. Kantor itu. Ada. Ini kat LB ni. Weh, lari. Nice, tutup PC mu, nanti dia pun tengok. Tutup PC mu. Weh, LB, depan aku. Weh, lepas ni dia ni on ID kawan aku. Bau kesel-kesel. Nak aim, muspai nak aim. Atas. Mu nak kena clean. Tangga. Nak ispai. Semak lah ni. Kau bukan pistol buat apa weh. Marah. Boleh tak aim? Aku bagi ID kau aku ni. Tak payah. Sekejap, baca tau. Tu, baca cepat. Bodoh. Cepat, sial. Jaga kat Ifai. Iqbal cakap so easy. Sangat enok. Alamak. Tiga bodi aku pula. Enok lah. Selmi tiga aku. Weh, dekat B tu tu. Naim berapa? Bodoh Naim. Naim semak Naim. Hei Naim ni. Satu ni namanya Naim. Naim, tolong siap. Mudahlah satu nak Lepas ni kami kick lah mula Naim. Kick ni dari clan. Clan tak leo. Diam. Bodoh ni. Kau nak main ke tak? Apa nak ini? Weh, janganlah sangat. Setlah Naim. Bis kita. Naim, setlah. Menuk lah Naim spy. Hei, rebuk lah. Rebuk lah. Nak tembak apa Naim? Naim, asal kau noob Naim. Aduh. Oh, easy bosku, easy. Dah.